Pada hari ini, kita akan berkongsi sebuah tajuk dalam Reka Bentuk dan Teknologi Tingkatan 2, iaitu Reka Bentuk Elektronik. Sebelum cikgu memulakan pengajaran hari ini, daripada gambar yang dilampirkan, bolehkah anda menyatakan bagaimana perkakasan ini berfungsi mengikut arahan dari pengguna? Perkakasan ini berfungsi mengikut arahan pengguna adalah daripada salah satu komponen pemproses. Di akhir episod ini, diharapkan murid-murid dapat 1. Menyatakan maksud mikro pengawal dan mikro pemproses. 2. Menjelaskan bahagian yang terdapat dalam mikro pengawal. 3. Menghasilkan lakaran reka bentuk litar elektronik. Di akhir episod ini juga, diharapkan murid-murid akan dapat membuat penyambungan litar input dan litar output kepada mikro pengawal, membuat pengujian dan penilaian kefungsian litar elektronik, mencadangkan penambahbaikan ke atas reka bentuk elektronik. Baiklah murid-murid, kita mulakan dengan apa maksud mikro pengawal dan mikro pemproses. Apakah mikro pengawal? Mikro pengawal ialah peranti kawalan dalam satu chip. Peranti kawalan ini terdiri daripada unit pemprosesan pusat, CPU, RAM iaitu Random Access Memory, ROM, Read-Only Memory dan port input dan output. Mikro pengawal berfungsi untuk mengawal peranti elektronik. Seterusnya murid-murid, apakah mikro pemproses? Mikro pemproses adalah peranti pemprosesan mikro dalam satu chip. Peranti ini digunakan bersama chip-chip sokongan yang lain seperti input, output, RAM dan ROM. Contohnya, mikro pemproses digunakan untuk melakukan kawalan yang besar seperti komputer dan telefon bimbit. Baiklah murid-murid, berikut merupakan contoh gambar rajah mikro pengawal dan mikro pemproses. Bahagian-bahagian yang terdapat dalam mikro pengawal ialah input, proses dan output. Input dalam mikro pengawal menerima isyarat dan menghantar kepada unit pemprosesan pusat CPU. Apa pula dikatakan sebagai proses? Isyarat yang diterima daripada input akan diproses oleh CPU. Kemudian, CPU akan menghasilkan isyarat kepada output. Proses yang dilakukan ini adalah berdasarkan atur cara yang ditetapkan dalam mikro pengawal. Tugas bahagian output pula ialah menerima isyarat daripada CPU dan menghantarnya kepada peranti output. Dengan bahasa mudah, peranti input ialah peranti yang menerima arahan. Contohnya, LDR, Swiss tekan, penderia pergerakan dan juga Swiss micro. Proses ini pula ialah peranti yang memproses arahan. Anak panah menunjukkan kedudukan mikro pengawal pada peranti proses. Output ialah peranti yang mengeluarkan arahan. Contoh, LED yang dikenali juga sebagai light emitting diode, buzzer, geganti dan motor DC. Lakaran reka bentuk litar elektronik merupakan terjemahan daripada idea awal mereka. Tujuan lakaran dilakukan adalah untuk memudahkan
idea tersebut difahami, dalam unit ini ada dua jenis lakaran, iaitu yang pertama, lakaran gambar rajah blok. Manakala yang kedua ialah lakaran reka bentuk litar skematik. Lakaran gambar rajah blok mewakili satu sistem yang dibina dan menerangkan secara ringkas tentang cara sistem beroperasi. Pergerakan sistem pada blok ditunjukkan oleh arah anak panah yang menghubungkan di antara blok ke blok. Gambar rajah blok dilabel mengikut nama peranti yang digunakan. Berikut adalah contoh lakaran gambar rajah blok. Lakaran reka bentuk litar skematik memberikan maklumat yang lebih jelas tentang penyambungan peranti, iaitu input, output serta komponen elektronik yang digunakan. Maklumat yang ditunjukkan dalam lakaran akan memudahkan pemilihan komponen elektronik yang akan digunakan semasa kerja pemasangan litar sebenar. Lakaran ini menggunakan simbol yang telah ditetapkan dan disambungkan dengan menggunakan garisan lurus bagi membentuk satu litar lengkap. Komponen, peranti dan bahan asas yang digunakan dalam papan litar elektronik mikro pengawal adalah seperti berikut. Simulasi ialah litar yang hampir menyerupai litar sebenar. Dengan litar simulasi, kita dapat melihat cara-cara sesuatu sistem dibina dan beroperasi serta berfungsi sebelum sistem sebenar dibangunkan. Ianya bagi mengurangkan masalah kerosakan pada komponen yang akan dipasang. Sebelum membuat penyambungan litar, input dan litar output pada bahagian mikro pengawal, litar simulasi boleh dibina untuk menguji lakaran litar yang dibuat bagi memastikan litar itu dibina dengan betul. Perisian khas seperti Tinkercad, Freezing, Simul IDE dan perisian yang berkaitan boleh digunakan untuk memindah litar simulasi. Bagi memudahkan murid-murid untuk lebih faham tentang litar simulasi ini, mari kita lihat demonstrasi yang telah cikgu sediakan. Baiklah, murid-murid perlu ke laman sesawang dan taipkan Tinkercad pada carian. Kemudian pilih tertingkap login. Murid perlu memilih tertingkap circuit, pilih create new circuit. Di dalam perisian ini, murid boleh memilih jenis komponen mengikut projek yang dikehendaki. Murid hanya perlu klik dan drag komponen yang dikehendaki pada tertingkap kanan perisian. Pada permulaan ini, mari kita bina litar asas menggunakan perisian ini. Untuk membina litar asas, cikgu memilih perintang, LED, sel kering dan suis tekan. Thank you.
murid ingin mengubah kedudukan komponen, murid perlu menekan kekunci R pada pad kekunci. Penyambungan liter dibuat dengan menyambung pada setiap kaki komponen. Setelah selesai kesemua penyambungan komponen, murid boleh menguji liter dengan memilih start simulation. Murid boleh menguji liter dengan menekan switch dan lihat perubahan yang berlaku pada liter. Sekian, terima kasih. Berikut merupakan penyambungan litar secara amali menggunakan perisian dipilih iaitu Arduino. Langkah-langkah membuat penyambungan litar input dan litar output pada mikro pengawal adalah seperti berikut. Baca dan fahami lakaran litar skematik. Sediakan komponen peranti, bahan dan papar litar elektronik mikro pengawal yang diperlukan. Bina litar input dan output. Sambungkan litar input dan litar output menggunakan wayar pelompat dan soket. Plug papan litar elektronik berfungsi sebagai satu medium untuk menyambungkan litar pelompat dengan komponen. Pastikan litar input dan litar output dipasang pada plug yang betul pada litar elektronik mikro pengawal. Semak penyambungan litar berdasarkan lakaran litar skematik. Jom kita lihat demonstrasi bagi sambungan litar. Baiklah murid, untuk video ini, cikgu akan menunjukkan kaedah membina litar simulasi asas yang melibatkan penggunaan satu LED. Di sini, cikgu memilih komponen, perintang, satu kilo ohm, LED, breadboard, thank you.
mikro pengawal Arduino. Murid juga boleh melabel setiap komponen dengan label yang bersesuaian. Kemudian, murid boleh menyusun komponen seperti yang tertera pada skrin. Murid boleh merujuk pengaturcaraan asas yang boleh didapati di laman sesawang secara percuma. Murid boleh menguji litar berdasarkan pengaturcaraan yang telah dipilih. Murid juga boleh menguji litar dengan mengubah digit pada bahagian delay pengaturcaraan. Murid boleh melihat perubahan yang terdapat apabila kita mengubah digit pada bahagian delay pengaturcaraan. Baiklah murid-murid, itu sahaja paparan video untuk topik kali ini. Bagaimana kita hendak menulis pengaturcaraan? Aturcara boleh ditulis menggunakan notepad atau terus dari telefon pintar. Berikut adalah contoh aturcara untuk menyalakan satu LED. Murid boleh mencuba untuk menyalakan kesemua LED, membuatkan LED berkelip secara berturutan atau dengan dikenali sebagai Night Rider Light. Selamat mencuba. Demo yang ketiga. Baiklah murid-murid, untuk paparan kali ini, mari kita bersama-sama membina litar simulasi lengkap yang mempunyai lebih dari satu LED, empat perintang dan juga mikro pengawal Arduino. Berdasarkan pengaturcaraan yang telah disediakan, murid boleh mendapatkannya di laman sesawang dengan tajuk Running Light. Kemudian, murid boleh menyambung ke semua komponen seperti dalam paparan. Murid boleh menukar warna pelompat untuk lebih jelas dan juga melabel komponen dengan label yang sesuai. Murid boleh menguji litar dan mencari error jika litar gagal berfungsi seperti yang dikehendaki.
Kelajuan kelipan LED juga boleh diubah pada digit pada bahagian delay pengaturcaraan. Sekian sahaja paparan video untuk topik ini. Baiklah murid-murid, mari kita lihat demonstrasi bagi menulis, pengaturcaraan dan bagaimana untuk menguji kefusian lita. Berikut adalah lita microprocess yang telah siap setelah pengujian litar simulasi dilakukan sebentar tadi. Projek litar ini dikenali sebagai Night Rider Light. Pengujian dilakukan selepas semua penyambungan dibuat untuk memastikan kekutuban disambung dengan betul. Penilaian dibuat selepas pengujian berdasarkan kefungsian litar elektronik beroperasi dengan menggunakan jadual berikut. Penambahbaikan dilakukan supaya litar elektronik dapat berfungsi dengan lebih baik. Cadangan hendaklah diberikan dalam bentuk yang ringkas dan tepat serta sebarang perbincangan tidak boleh disertakan. Bahagian ini hanya membincangkan cadangan-cadangan penambahbaikan tentang kerja-kerja lanjutan atau perubahan yang perlu dilakukan pada masa hadapan. Sebaik-baiknya, cadangan dinyatakan dalam bentuk butiran atau senarai. Berikut adalah contoh jadual cadangan penambahbaikan yang boleh digunakan. Baiklah, mari kita uji kepahaman kita mengenai topik pembelajaran hari ini. Soalan yang pertama, apakah maksud mikro pengawal? Mikro pengawal ialah peranti kawalan dalam satu chip yang berfungsi untuk mengawal peranti elektronik. Soalan kedua, apakah maksud mikro pemproses? Mikro pemproses adalah peranti pemprosesan mikro dalam satu chip yang digunakan untuk melakukan kawalan besar seperti komputer. Adakah anda semua dapat menjawab dengan betul? Tahniah. Soalan yang ketiga, apakah bahagian-bahagian yang terdapat di dalam mikro pengawal? Bahagian-bahagian yang terdapat di dalam mikro pengawal adalah seperti input, proses iaitu RAM atau ROM dan juga output. Ingin saya ingatkan kepada pelajar semua, soalan seterusnya ini popular di kalangan pengubah soalan. Oleh itu, pelajar diminta untuk memberikan perhatian bagi bentuk soalan ini. Apakah contoh peranti input? Ianya adalah switch tekan, switch mikro, LDR dan penderia pergerakan. Soalan berikutnya, apakah contoh peranti output? Jawapannya adalah LED, buzzer, geganti ataupun dikenali sebagai relay dan juga motor DC. Kita ke soalan seterusnya. Apakah fungsi bahagian pemproses di dalam mikro pengawal? Fungsi bahagian pada mikro pengawal adalah memproses data dari peranti input
oleh pengguna untuk dijadikan sebagai output. Baiklah, soalan berikutnya, adakah mikro pemproses memerlukan peranti sokongan untuk berfungsi? Ya, mikro pemproses memerlukan peranti sokongan untuk berfungsi dalam bentuk satu perkakasan lengkap. Soalan seterusnya adalah, adakah penggunaan mikro pemproses digunakan secara meluas? Ya, mikro pemproses digunakan secara meluas dalam sektor yang melibatkan kejuruteraan dan juga pemesenan. Baiklah murid-murid, soalan seterusnya. Apakah maksud litar simulasi? Litar simulasi ialah litar yang hampir menyerupai litar sebenar. Seterusnya, soalan ini mungkin memerlukan kemahiran berfikir secara aras tinggi bagi anda. Terangkan tujuan membuat litar simulasi. Dengan litar simulasi, seseorang pereka bentuk litar dapat melihat cara-cara sesuatu sistem yang dibina berfungsi sebelum sistem sebenar dibangunkan. Ianya adalah untuk mengurangkan kerosakan pada sesebuah litar. Alhamdulillah, saya harapkan agar murid semua mampu menjawab soalan yang diberikan dengan baik. Rumusan pembelajaran kita hari ini adalah, hasil dari pembelajaran kita kali ini, murid-murid diharapkan dapat mengenal pasti beza di antara mikro pengawal dan juga pemproses mikro. Melalui pengenalpastian ini, pelajar dapat membandingkan kefungsian di antara mikro pengawal dan pemproses mikro. Selain itu, pelajar juga seharusnya dapat mengklasifikasikan peranti kepada input dan juga output. Seterusnya, dapat menyatakan kefungsian pada setiap bahagian-bahagian mikro pengawal. Semoga kita berjumpa lagi di program yang lain. Sekian, terima kasih.